Hello guys, nama aku Ken. Back again to the another video. Okay guys, untuk pengetahuan korang guys, baru-baru ni Windows ataupun Microsoft, diorang ada announce diorang akan keluarkan satu Windows yang baru ya guys, iaitu Windows 11. Dan kita sudah pun download ya guys. Dalam video kali ni guys, aku tidak mau cerita pasal feature-feature baru yang terdapat pada Windows ya guys, sebab korang boleh nampak kalau di YouTube banyak sudah orang cerita ataupun banyak sudah content creator yang dari Malaysia ni buat konten pasal feature baru yang terdapat pada Windows 11. Tapi hari ni aku just nak share dengan korang macam mana cara untuk korang download Windows 11 ni. Okay, untuk pengetahuan korang juga guys, Windows 11 ni guys, dia masih lagi beta version ya guys. So mesti ada, dari segi bug mesti memang ada masih bug lah. So dia masih tidak berapa stabil, tapi mesti ada di kalangan korang yang terasa ingin mencuba. Okay, itulah aku punya fokus untuk video kali ini ya guys. Aku akan ajar korang cara untuk install Windows 11 ni dan korang try lah sendiri. Berikut videonya. Tanpa buang masa, jom kita mulakan guys. By the way, thank you for the 1,000 subscribe guys. Thank you. Okay, untuk video kali ini guys, aku akan ajar cara untuk korang try Windows 11 ya guys. Okay, sebelum tu aku mau bagi satu penjelasan ya guys. Windows 11 ni belum lagi officially launch, okay? Belum lagi dirilis dan dia masih dalam program ataupun masih dalam beta version. Bagi korang yang dalam video ni yang mau try ni, korang try atas korang punya risiko sendiri ya guys. Kalau korang nampak guys, dari segi dia punya interface, dia ada berubah sedikit dan lebih minimalistik lah orang cakap. Okay, dan kalau korang perhatikan betul-betul dia macam betul lah tu guys, macam Mac pun ada, macam Linux pun ada. Okay, itu berdasarkan korang punya pendapat masing-masing lah. Tapi bagi pendapat aku suka dengan interface Windows tu ya guys. Interface dia ada sedikit berbeza lah, seperti yang korang nampak dalam video. Okay, dia lebih minimalistik, lebih simple. Sebelum kita pergi ke part macam mana cara untuk install Windows 11 ni, aku bagi tahu dulu lah apa masalah yang aku hadapi selepas aku update aku punya laptop ke Windows 11. Setakat ni overall tidak ada masalah bug yang terlalu lah. Maksud aku tidak ada bug yang teruk lah dalam sepanjang aku menggunakan laptop ni ya. Sepanjang aku menggunakan Windows 11 ni. Tapi apa yang aku perasan ialah bateri aku cepat habis guys. Satu dari segi bateri ialah kan guys, ini kan masih beta version dan bukan officially lagi lah, bukan official punya software. So mesti ada bug kan guys. Okay, ini Windows dia guys. Okay, aku harap korang nampak lah ya guys. Sekarang yang aku pakai ialah Windows 11 Pro version 21H2. Okay, aku harap korang nampak ya guys. Itu Windows yang aku pakai ya guys sekarang. Ini dia punya interface yang sekarang ya guys. Dia macam ada cantik sikit. Dia dari segi icon pun dia okay. Memang lawak guys, memang lawak. Aku suka dengan Windows 11 nih. Tapi itulah, dia masih beta version, belum lagi official. Okay, seterusnya jom kita pergi ke part yang seterusnya, iaitu macam mana cara aku buat untuk update Windows 11 nih ya guys. Okay, sebelum aku memulakan aku punya project pada hari ini, ada benda yang korang perlu tahu ya guys. Okay, Windows 11 nih dia punya spec requirement, dia memerlukan sekurang-kurangnya kalau Ryzen second gen Ryzen, dan kalau Intel 8th gen kalau aku tidak silap ya guys, 8th gen processor yang support TPM 2.0. Okey, macam mana cara untuk mengecek TPM tu? Okey, berikut videonya. Aku akan jelaskan macam mana cara untuk korang cek korang punya TPM dan macam mana untuk memastikan korang punya komputer tu dia support untuk Windows 11 ya guys. Okey, buat masa sekarang ni ya guys, yang boleh aku cakap, Windows hanya cakap spec requirement dia tu 8th gen processor Intel dan Ryzen sekurang-kurangnya second generation. Untuk chipset mobile seperti laptop ni, dia ada requirement dia jugalah. Okey, nanti aku akan bagi dalam description ya guys, dia punya minimum specification. Okey, langkah yang pertama, sebelum korang download ataupun sebelum korang install Windows 11 ni, korang kena tahu dahulu korang punya TPM version ya guys. Okey, caranya macam mana cara untuk kita cek kita punya TPM version? Okey, first kita turn on dulu kita punya PC ataupun
laptop lah yang korang ada. Lepas tu korang pergi saja ke BIOS ya guys. Okey, sekarang aku pergi ke BIOS. Okey, langkah yang seterusnya ialah kita kena enable dahulu ya guys, TPM tu. Okey, aku punya motherboard ni guys. Okey, sebelum tu aku bagi tahu dulu aku punya spek laptop, aku punya spek PC ya guys. Okey, PC aku ni Ryzen 5 3600 dan motherboard yang aku pakai ialah Gigabyte B450. Okey, langkah seterusnya korang just pergi ke peripheral. Korang nampak tu guys, AMD FTPM. Sekarang dia tengah disable. Okey, sekarang langkah seterusnya aku pergi enable dia guys. Okey, lepas tu baru kita pergi save. Okey, langkah yang seterusnya selepas korang save enable TPM tu di BIOS, then korang restart lah korang punya komputer, korang turn on macam biasa ya guys. Tidak perlu pergi ke BIOS sudah. Then lepas tu benda yang seterusnya korang kena pastikan yang korang punya TPM tu version dia 2.0 ya guys. Okey, macam mana cara untuk mau cek TPM 2.0 ni? Okey, di sini ada jawapannya guys. Okey, first korang tekan Windows key ni ya guys, Windows key dan butang R ni ya guys. Okey, keyboard R ni korang tekan serentak. Tekan ini dan tekan R. Okey, lepas korang tekan butang Windows dan R keyboard tu ya guys, huruf R tu dekat keyboard. Lepas korang tekan tu, korang just type saja tpm.msc. Korang tekan saja tpm.msc, korang just okey. Okey, lepas tu korang akan nampak notification yang macam ni ya guys. Okey, aku bagi nampak lah. Ini TPM Manufacturer Information, specification version dia 2.0. Maksudnya sistem ni dia mempunyai TPM 2.0. So aku kena enable sebelum aku install Windows 11 tu ya guys. So maksudnya aku punya sistem dia support lah untuk Windows 11 ni, sebab at least spec requirement untuk install Windows 11 ni kena ada TPM version 2.0. So kita ada specification version 2.0. So aku rasa tidak ada isu lah di situ. Okey, langkah yang seterusnya perlu korang buat ialah korang just pergi ke power button tu, korang type lah Windows Insider Program. Okey, ini aku punya history guys. Okey, tu dia tulis Windows Insider Program. Korang just klik saja Windows Insider Program tu. Korang akan nampak yang macam dalam video ni ya guys. Okey, korang klik lah Get Started. Lepas tu adalah proses-proses dia. Okey, lepas tu korang kena bagi masuk korang punya account. Oh ya guys, by the way, bila kalau korang sudah settle di proses yang Windows Insider Program tu, korang pilih Development Channel ya guys, DEV Channel yang paling atas tu guys, bukan di tengah dan bukan di bawah ya guys. Korang pilih yang paling atas tu, Development Channel. Okey, korang just klik itu saja. Okey guys, selepas saja korang dapat join ataupun korang dapat saja login di Windows Insider Program tu ya guys, korang akan dapat email macam ni ya guys. Kejap, aku ambil telefon aku. Welcome to the Windows Insider Program. Dia akan bagi tahu macam ni lah dalam video, macam dalam video ni dia akan bagi tahu macam ni. Okey, lepas tu kalau korang dapat sudah email tu, maksudnya korang okey sudah good to go. Then langkah yang seterusnya part paling simple di dunia guys. Buka korang punya PC ataupun laptop yang korang plan untuk install Windows tu. Korang just pergi ke, kalau Windows 10 tu korang pergi Windows key, lepas tu korang type Windows Update. Dan korang klik enter. Lepas tu korang just check for update saja guys. Lepas tu nanti dia akan keluar update-update yang available lah. Lepas tu korang just download saja macam biasa, then install macam biasa, dan korang pun sudah dapat install Windows 11. So selepas saja proses tu selesai, selepas saja korang check for update, korang sudah dapat Windows 11 korang ya guys. Memang cantik guys. Dari segi improvement, sekarang ni masih lagi boleh kita katakan agak bug lah ya guys. Bug yang aku cakap tu guys ada dua, iaitu dia macam slow sedikit aku punya laptop ni, dan yang kedua ialah bateri cepat habis. Itu aku rasa itu antara bug lah. Tapi benda-benda lain, contoh macam gaming dan yang lain-lain application aku belum try lagi. Tapi dari segi internet ataupun dari segi online tengok video gitu, okey, tidak ada masalah dan tidak ada isu. So kalau korang rasa korang mau try buat, korang just buat saja guys. Lagipun ini free saja guys. Korang just update saja. Untuk pengguna Windows 10 ya guys, kalau korang ni pakai Windows 10 sekarang, lepas tu korang plan untuk upgrade ke Windows 11, tapi yang beta version ya guys, korang just buat saja macam yang aku suggest tu. Tapi make sure korang punya TPM version 2.0. Lepas tu minimum requirement untuk Windows 11 ni bagi Intel 8 Gen processor dan ke atas, dan bagi Ryzen
second gen Ryzen ya guys, dan ke atas. Itu kita tidak pastilah ya guys. Mungkin adakah minimum requirement dia tuh pihak Windows akan upgrade dari hari ke hari kan guys. Mana tahu nanti satu hari orang yang pakai Intel 3rd gen ataupun Ryzen yang 1st gen pun boleh sudah pakai Windows 11. Itu kita tidak tahu guys, sebab itu bergantung kepada Windows itu sendiri ya guys. Mana tahu orang sudah ubah polisi itu, tapi buat masa sekarang at least itu saja requirement yang diperlukan untuk Windows 11 nih. Oke, best kah pakai Windows 11 nih? Sepanjang aku pakai, dia minimum lah, minimum upgrade guys. Dia minimum. Kalau kita mau cakap dari segi feature, tidak banyak sangat. Dia lebih kepada interface, dan apa yang boleh aku cakap tidak banyak lah dari segi perubahan antara Windows 10 dan Windows 11. Cuma yang paling ketara ialah dia punya interface tu saja yang nampak berubah lah, nampak cantik sedikit. Yang lain-lain tu aku rasa sama saja. Oke. Dan yang last nih, kenapa perlu ada Windows 11 nih? Oke, ini part terakhir ya guys, part kesimpulan dan pandangan aku lah. Mungkin guys, oke, ini mungkin ya. Ini aku punya pendapat sendiri. Dia ada dua sebab. Pertama, ialah kan guys, seluruh dunia sekarang ini digempurkan dengan cerita Apple M1. Dari segi cerita-cerita teknologi nih, sekarang orang menggempur-gempurkan cerita Apple MacBook, Apple M1 chip memang powerful. So cerita pasal Windows ni dia macam tenggelam sikit ya guys. Dia tenggelam sikit. So aku rasa boleh saja kalau Windows tu dia plan untuk bagi update tapi tetap pakai Windows 10 dan interface macam ni, boleh saja. Tapi dari segi marketing tu macam kurang lah nampakkan guys. Macam kurang mengejutkan lah. Macam bukan satu berita yang tidak menggempurkan lah dalam dunia teknologi. Oke, contoh Windows 10 akan merilis satu feature baru, yaitu interface yang baru. Dia nampak macam kurang menarik perhatian orang ramai sebab masih Windows 10. So itulah aku rasa diorang buat Windows 11 walaupun dari segi perubahan tu tidak banyak sangat. So diorang buat Windows 11. So semua orang di seluruh dunia akan terkejut. Wow, Windows 11 apa benda ni? Dari segi marketing. So dia cuba cantas marketing Apple ya guys, yaitu M1. Sebab M1 ni kalau korang tengok lah di mana-mana cerita di dalam dunia ni, semua sibuk cerita pasal M1. Dan yang kedua ialah dari segi Windows ni, Windows 11 ni, korang sudah boleh start nampak macam mana cara Microsoft tu dia promote dia orang punya store ya guys. Okey, kalau macam iOS dia ada App Store, kalau macam Android dia ada Google Play ya guys. Okey, tapi kalau Windows ni dia ada Microsoft Store. Microsoft Store ni guys, dia macam mempromote ni ya guys. Sebab aku dengar-dengar nanti application Android boleh pakai sudah di Windows 11, tapi pakai third party lah, iaitu korang kena download dulu Amazon dekat Microsoft Store ni ya guys. Aku rasa itu satu tindakan yang bijak lah dari pihak Windows sendiri, dan aku boleh puji lah dia orang punya kepandaian dalam marketing ni. Tapi aku tidak dapat uji lagi ya guys. Sekarang aku tidak dapat buat review sebab aku baru pakai pun dalam 2 ke 3 hari. Lagipun video pasal Windows 11 ni sudah ramai orang buat. So aku rasa kalau korang mau tahu lebih dalam pasal Windows 11 ni, korang boleh saja tengok di channel-channel yang lain. Oke lah guys, setakat ini sajalah video kita pada hari ini. Kalau korang rasa video ni best, menarik dan serba sedikit dapat membantu korang, please subscribe dan hit bell notification di bawah supaya anda tidak terlepas daripada video yang seterusnya ya guys. Thanks for watching. See you in the next video.